القران دكتور داتا محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد Amma ba'd. Muslimin muslimat, para pendengar yang dimuliakan Allah sekalian, kita masih lagi menunggu ayat 20 hingga 21 surah Rum. Ada tuan dalam tafsir bin Kasir buka pada muka surat 225, jilid yang ke-7. A'udzu billahi rajim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha Waja'ala ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dhalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul al Dan di antara tanda-tanda kuasaannya ialah dia menciptakanmu dari tanah. Kemudian tiba-tiba kamu menjadi manusia yang berkembang biak. Dan di antara tanda-tanda kuasaannya adalah dia menciptakan untukmu isi-isimu dari jenismu sendiri supaya kamu cenderung dan merasa tenteram kepadanya. Dan dijadikannya di antaramu rasa kasih dan sayang. Sungguhnya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi orang yang berfikir. Dalam hadis menunjukkan bahawa Allah menciptakan Adam ni dari tanah yang berbagai di muka bumi. Iaitu contohnya dalam hadis Ahmad, Tirmizi, Abu Daud daripada Abu Musa al-Sha'ari radhiyallahu ya نبي صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل خلق آدم من قبضة قبضها من جميع الأرض فجاء بنو آدم على كدر الأرض. منهم وبين ذلك والخبيث والطيب والسهل والهزن وبين ذلك. Jadi sungguhnya Allah telah menciptakan Adam dari segenap tanah yang diambil dari kombinasi segenap tanah yang ada di muka bumi. Maka keluarnya anak-anak Adam itu berbeza-beza dengan kadar tanah yang lebih dominan. Ada yang putih, merah, hitam, ada pula antara warna-warna tersebut. Ada yang perangainya buruk, ada yang baik, ada yang lembut, ada yang kasar, ada yang berada antara yang demikian. Jadi setelah menerangkan dalam ayat yang lalu perintah untuk bertasbih kepada Allah menyucikannya memberi pujian kepadanya bahawa dia lah sesatunya zat yang maha agung yang layak mendapat pujian itu kini Allah SWT mengemukakan bukti-bukti yang lain mengapa dia lah zat yang agung yang perlu manusia bertasbih kepadanya menyucikannya memuliakan mengagungkan pertama kerana Allah mengemukakan bukti berupa penciptaan manusia di tanah kemudian keberlangsungan existence manusia ni maknanya kesinambungan kehidupannya melalui cara berkembang biak kemudian penciptaan langit dan bumi berikut yang ada di segenap pelusuk semesta dipersaksikan kemudian perbezaan dan nanti kita akan lihat warna kulit yang begitu unik yang Allah jadikan jadi kita dapat lihat bila dinyatakan sedemikian wa min ayati an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun Allah telah pun mengadakan untuk kamu muka bumi ini semua untuk dimakmurkan bahawa kamu akan bersebaran dan berkembang biak dibagai penjuru dunia dan kemudian bangunkan kota-kota bangun kampung-kampung dan mencari rezeki dengan tanah yang Allah jadikan untuk kamu mencari kehidupan mengumpul kekayaan dengan potensi yang bagai daripada diri kamu indahnya ayat ini muslimat yang dimulikkan sekarang itu kita melihat penggunaan litas kuno ni tadi dia datang daripada kata dan saya telah jelaskan kepada tuan-tuan bagaimana ayat ini ataupun surah Arum ini menggambarkan satu kemajuan manusia menceritakan tentang pencapaian mereka kalau dilihat pada bangsa Rom bangsa Parsi bahawa mereka ni mencapai satu apa yang dipanggil sebagai kemajuan lah ketamadunan ataupun empire yang mereka bina Sendiri dan menunjukkan kepada kekuatan yang ada pada mereka sebenarnya secara tak langsung ayat-ayat ini menunjukkan kepada kita perbezaan di antara manusia dengan binatang. Tonton tak, bahawa seperti yang telah kita huraikan dalam kuliah yang lalu, manusia ini melalui perkembangan dan pencapaian yang berbeza-beza mengikut pada zaman. Apa yang kita nikmati hari ini jauh beza daripada teknologi yang kita 100 tahun lalu. Kemudian dalam ayat ini menceritakan tentang tazawuj iaitu menceritakan tentang perkataan sakan, kegembiraan, ketenangan yang lahir dalam rumah tangga dan ini beza daripada surah yang lalu menceritakan perihal laba-laba wa inna awhalal buyuti la baitul ankabut ya berkaitan ni ada kalau situ menceritakan tentang kehidupan yang paling buruk manusia itu bila tidak bergantung kepada Allah dia semua orang laba-laba dan sekarang menceritakan kepada manusia bila mereka dekat dengan Allah kehidupan itu akan dicorakkan akan mendapat ketenangan di situ jadi antara nikmat Allah ialah perkahwinan perkahwinan melahirkan ketenangan batin setiap gender lelaki atau perempuan jantan atau betina dilengkapkan Allah dengan alat kelamin yang tidak dapat berfungsi secara sempurna jika ia berdiri dengan sendiri maknanya apa bagus ke ni kesempurnaan kejadian makhluk ni hanya tercapai dengan bergabungnya masing-masing pasangan dengan pasangannya sebab itu perkataan yang digunakan oleh Quran azwaj atau zawj zawj ini maknanya ada sifat pasangan melengkapkan satu sama lain jadi Allah telah menciptakan dalam diri setiap makhluk ni rasa keinginan untuk menyatu ataupun mencari kepuasan yang tertentu dengan pasangannya bagi mempertahankan kesinambungan kehidupan mereka spesies mereka dari sini Allah menciptakan pada diri manusia ni naluri bersifat seksual Kan itu setiap gender ni perlu ataupun mesti ada waktu bersama dengan gender yang berlainan dia akan merasa gelisah fikirannya akan kacau jiwanya bergolak jika perasaan ingin bersama itu dengan pasangan tidak dipenuhi kerana itu Allah SWT telah mensyariatkan bagi manusia ni perkahwinan supaya kekacauan berfikiran apa yang bergolak dalam diri ni dapat diredakan dan disitulah datangnya ketenangan yang digambarkan ke di sini litas kuno ilaiha itulah di antara maksud perkataan litas kuno ilaiha dalam masa harap kalau kita perhatikan kata Imam Tahir bin Ash surah tafsirnya. Ini bagi merujuk kepada litaskunu maknanya litamilu faudiya bi harfi ila wa in kana haquhu an yu'allaq bi inda wa nahwihha min adz-dzuruf. Maka datang penggunaan perkataan litaskunu ni bagi merujuk kepada perasaan kecondongan ataupun kecenderungan yang menjadikan pasangan suami isteri ni masing-masing merasa ketenangan di samping pasangannya. Dan kemudian kita ada perkataan mawaddatan wa rahmaani telah pun saya uraikan dalam kuliah yang lalu dalam surah al-Ankabut. Tapi madailah untuk mengatakan di sini seperti yang dikatakan oleh Imam Ibn Abi Hatim dalam tafsirnya bahawa maksud mawad datani satu daripadanya dia adalah merujuk kepada perhubungan suami isteri kecenderungan untuk hubungan seksual. Sedangkan perkataan rahman ni lebih bersifat apa implikasi daripada perkara yang pertama tadi iaitu perhubungan seksual mungkin lahir di situ rasa kebersamaan kelahiran anak-anak ataupun rasa simpati bila salah seorang ditimpa sakit ataupun melalui hari tua dalam keadaan seorang masih lagi kuat seorang sudah pun berada dalam keadaan lemah jadi mawaddatan wa rahmatan ini dapat kita lihat fa inal murada bihima ma kana min huma bi ismati zawaj qat'an ay ja'ala bainakum bi zawaj alladhi shar'ahu lakum tawaddan wa tarahuman min ghairi an yakuna bainakum sabiqatu ma'rifatin wa la rabitatun musahihatun li ta'atufi min qarabatin aw rahimin jadi maksud di sini kata imam Abu Saud dalam tafsirnya itu apa yang dimaksudkan di sini dengan sebab perkahwinan yang berlaku pertemuan suami dengan isteri itu menjadikan adanya perasaan mawaddah dan juga rahmah kasih sayang ni tadi sama ada berteras kepada seksual ataupun berteraskan kepada kasihan belas sedangkan sebelum itu masing-masing tidak mengenali satu sama lain tak ada sebarang ikatan pun di antara mereka bayangkan bila berkahwinnya seorang perempuan dengan suaminya maka dia yang dulu duduk dalam lembayung penjagaan naungan ayah ibu yang sangat mengasihaninya sangat kasihan belas kepadanya sangat prihatin kepadanya sangat mengurat halnya kini anak dara itu pun beralih tempat tinggal kepada seorang lelaki yang asing dalam hidupnya. Tengok tuan-tuan apa yang berlaku di sini. Tiba-tiba Allah mewujudkan mujahanasah di antara mereka. Adanya mailun kepada satu sama lain. Ini merupakan dawa'i altadham wa ta'aruf. Maka timbullah rasa ingin mengenali lebih lanjut, menyayangi. Dan kini si perempuan itu anak itu telah bergelar istri dan kemudian mungkin dalam sikit sebanyak mengutamakan suaminya lebih daripada keluarganya yang asal. Itulah perasaan yang timbul daripada apa yang dimaksudkan di sini sebagai ditaskunu ilaiha. Jadi madailah untuk sebutkan kepada tuan-tuan seperti seperti kata Al-Imam Ibn Abi Hatim dan disebut juga oleh Abu Su'ud mengambil pedoman daripada apa yang dikemukakan Ibn Abi Hatim dan juga Ibn Jadid Tabari itu bahawa pandangan ini sebenarnya daripada al Hasan Al-Basri yang mengatakan bahawa Al-Mawaddatu kinayatun anil jima' warahmatu anil waladi kama qala ta'ala inna fi Dhalika. jadi maknanya kataan yang disebut sebagai mawaddah ni dia merujuk secara perkataan yang tersirat tersurat maka dia merujuk kepada satu kinaya satu kiasan kata yang masuk perhubungan di antara suami dengan isteri itu bagi sebagai jima. Manakala rahmah ni adalah apa saja implikasi yang berlaku selepas itu selepas adanya perhubungan yang digambarkan perempuan ni tadi daripada pengawalan seorang ayah, seorang ibu yang penyayang terhadapnya kini dia keluar dari rumah itu untuk mengikuti seorang lelaki yang asing dalam hidupnya tak pernah dikenali, tak pernah dibesarkan bersama, tak ada kaitan apa pun itu suaminya. Maka sekarang tiba dalam diri mereka ingin tahu dan ketertarikan satu sama lain dengan cara yang halal seperti itu maka maka berlakulah perhubungan dan selepas itu adanya anak-anak adanya kasih sayang adanya keprihatinan adanya mengambil berat dan sebagainya jadi sebenarnya kalau kita lihat sukar betul kita nak terjemah gambaran mawadah ma ni dalam bahasa Melayu kita kita hanya boleh melukiskan outputnya impactnya bahawa pemilik sifat ini menjadikan dia tidak rela untuk membiarkan yang dikasihnya itu yang ada mawadah ma terhadapnya itu dia tak nak sebarang suasana yang boleh mengeruhkan keadaan dia tidak mahu apa pun kesusahan berlaku kepada pasangannya apa-apa kepada isteri itulah walau sukar macam mana pun kehidupan seorang lelaki tu dia kalau boleh tidak mahu isinya tahu seorang lelaki yang punya kemuliaan diri dia tidak akan sempati untuk ceritakan kepada isteri apa yang dilalui dalam hidup supaya tidak mahu mencacatkan ataupun menghilangkan rasa kegembiraan dalam diri isteri walaupun dia seorang yang jahat sebenarnya jadi itulah dia yang kita gambarkan perkataan mawaddah ni seperti disebut dalam tafsir al-mufradat oleh imam al imam al-asfani bahawa dia bersedia untuk menampung segala keburukan bahkan sanggup untuk mengorbankan diri demi kasihnya itulah dia output ataupun ataupun outcome daripada sifat mawadah bila ada dalam di seseorang terhadap pasangan ni kerana maksud asal daripada mawadah ni mengandungi makna kelapangan kekosongan ya kelapangan dada kekosongan jiwa dari kehendak yang buruk kalau anda menginginkan kebaikan dan mengutamakannya untuk orang lain berarti anda telah mencintainya lah tapi kalau anda mengkehendaki untuknya kebaikan tidak mengkehendaki untuknya sayang itu apa pun yang terjadi maka mawadah itu telah menghiasi diri anda sebenarnya jadi begitulah penjelasan mawadah untuk kita faham kasih sayang yang timbul dalam diri pasangan ni terhadap yang lain ini merupakan nikmat Allah SWT dan dia asas kepada pembinaan satu empire yang kita gambarkan daripada awal Umar Islam kena mempunyai persiapan diri untuk memikul amanah tanggungjawab memimpin negara kerana mana-mana empire yang ada akan tumbang selepas itu dan itu yang telah terjadi pada zaman Umar Khattab radhiyallahu an Sayyidina Osman dan seterusnya diikuti zaman Muawiyah zaman Bani Umayyah zaman Abbasiyah maka persiapan ke arah itu berarti hendaklah seseorang muslim memperbaiki hubungan kekeluargaannya kerana tuan negara tidak akan jadi kuat melainkan kekuatan itu lahir daripada masyarakat dalamannya masyarakat itu tidak menjadi kuat melainkan bila adanya sistem sokongan bersifat kekeluargaan yang kuat maka di sinilah Allah Taala membangkitkan perasaan semikian dalam diri setiap muslim bahawa persiapan ke arah itu perlu dimulakan di peringkat kekeluargaan jadi bila kita gambarkan sekarang bawa anda memahami apa yang dimaksudkan di sini kehidupan rumah tangga kita mungkin tertanya-tanya siapa yang menciptakan rasa itu dalam hati pasangan suami isteri kesediaan seorang suami tadi untuk membela isinya yang merupakan satu keajaiban juga kesediaan seorang wanita pula untuk hidup dengan suaminya meninggalkan orang tua dan keluarga yang membesarkannya. tuan-tuan ni boleh kawaskan. masih lagi dalam konteks ini saya nak ceritakan kepada tuan-tuan bagaimana perkaitan perkara ni dengan apa yang berlaku pada zaman sahabat moga ada pengajaran untuk kita timbul di situ wallahu alam wa sallallahu wa alihi wasallam alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh